Alright, Assalamualaikum dan apa khabar semua. So kembali lagi kita di Big Bro Huz Channel. So semalam kita dah review keyboard 60% daripada RK61 Royal Clutch. So hari ni kita nak unbox barang baik, iaitu kita nak unbox keycap aftermarket daripada Seni Keycap. So kat sini Big Bro tunjukkan kotak dia memang sangat cantik daripada Seni Keycap ni, Artisan Key Inside. Okay, so dia ada macam-macam design. Yang ni Big Bro beli seketul sahaja, sebiji je keycap dia. So design apa yang dalam dia, jom kita tengok ni, buka dulu. Alright, korang boleh check out dekat Instagram Seni Keycap. Dia buat proses handmade okay. So ini dia keycap dia. Design dia adalah Star Wars Stormtroopers. See, check out, memang sangat cantik dan cun design dia. Okay, so kenapa beli Stormtroopers? Sebab keyboard Big Bro warna putih, jadi kita ambil Stormtroopers lah kan, warna putih, nampak tu. Alright, so tu design dia. Okay, so sekarang kita nak pasang lah. Kita nak kena cabut. Big Bro nak pasang keycap Stormtroopers ni dekat button ESC ataupun escape di bahagian kiri atas tu. So kita ambil ni keycap pula tu. Okay, kita cabut. Sekarang kita cabut. Alright, so sekarang kita pasang balik. Masukkan je. Okay, macam tu. Dah masuk kan, senang je kan. Fit memang ngam, sedap. Tekan pun macam best ya kan, clicky, mantap sekali. Alright, jadi itu saja daripada saya, Big Bro Huz. So anda boleh check out dekat Insta Seni Keycaps untuk check out design-design. Ada macam-macam Pokemon, ada Star Wars yang lain-lain color, ada Darth Vader ada, dan ikut request kepada apa yang anda nak buat, ikut color dia. Jadi ya, itu dia So keycap dia memang sedap, ngam boleh masuk dekat semua switches, Gateron ke Cherry ke ataupun macam ni Royal Clutch, tak ada masalah. So jangan lupa check out dekat Seni Keycaps punya Insta. So sign out dulu, Big Bro Huz. Jangan lupa follow channel Big Bro untuk update yang terdatang. Alright, so rasanya itu saja. See you later guys. Assalamualaikum and you guys take care.